Finish side kau lah. Jadi mesti nak kena start ni. Bawa apa? Pakai short pendek, pakai baju long sleeve, stocking tinggi, kasut putih. Pakai ayam eh. Kau Yankee je. Selain Yankee. Tak. Apa? Macam Rock Hudson. Rock Hudson. Siapa saya Rock Hudson? I've got a visual of the aircraft north of your boss. Kita tu angkat Alpha dulu eh. Angkat Alpha. Eh, Alfie, apa cerita Alfie? Dah. Berasap helikopter kau? Ha? Berasap helikopter kau? Haa, flat. Tak, kau dah berasap dah? Flat. Haa, flat. Lepen. Alfie, no! Tujun, Alfie. Tujun. Baik, Alfie. Nice recover. Lain sekali, Alfie. Okay, taking Alpha, Nanti kalau ni helikopter bukan dia, tak ada worry tu. Tak ada worry eh. Cuma bila kau dengar aku dengan Eddie bunyi. Tak ada worry bro. Kau dengar bila aku dengan Eddie bunyi. Dia kalau bagi dia tak ada bomb. Heads up, I have eyes on an enemy helicopter west of where you are. Okay, flat mention. Bot. Memang patut pun. Eh, tak mati? Astaghfirullah, lagi 3% AD tempat aku mati. Kau nampak tu? Boatman, dalam air. Okay, kau nampak. Dia tinggal 3% je. Alamak, dia tinggal ada health pack. Kata apa ni? Weh, tak nampak pun. Mana dia? Dalam air. Dia jaga. Fire the hostile soldier. Ini ada sniper kat atas, bangunan tu. Lagi dulu kuat, baik. Asal satu ada sniper ni. Satu turun eh. Objective Charlie is under our control. Tingkat dua. Ini helikopter ni tak yang, sniper. Atas kita kena jagakan. Bot ke mana? Okey. Dekat situ.
Datang ke Malu eh. Diorang ramai kat bridge. Diorang lori, 3 orang. Berapa dia orang? Berapa? Jaga belakang kita, jaga belakang kita, jaga belakang kita. Helikopter Elva, jaga. Helikopter. Suara betul lah, aku kena. Kan aja, ya Allah, aku kena tembak dia tengokkan aja. Tak best yang ni macam. Billing B atas sekali seorang. Okey, orang. Oh, tadi aku dia tu. Tak ada. Itu je lah tu. Satu je. Di ruang tepi pantai. Di tepi pantai yang indah. Ya, kita. Ah. Ah. Oh. Itu dia sniper. Enemy boat has been located west of your position. Nice kill, Eddie. Kira. Oh, Eddie dah tukar sniper nampak? Eddie, tak aku kau favorite. Abi, memang aku berlaku. Abi, kat mana? Macam aku bulan aku pun nak sampai, bulan kau nak sampai dulu. Hai Rafi, apa you Rafi? Hey, kat sebelah belakang aku ni. Ni kan tempat kita. Kat tengah rumah awal tu. Rafi, kat atas ni. Hostile soldier. Aku ingat kau dah kau tengah ni. Depan. Abang! Boom! Tak mati ni kakek? Baik.
Objective Charlie. Boleh lah, kira sis pun kira sis lah. Eh, Alfa tak ada orang ambil pun, kesian sih. Itu masuk Alfa. Alfa eh? Ramai sangat dalam ini. Target this objective. Hello, ada nampak Alpha. Oh, dia. Dua. Dua dia, nampak tu nampak. Body shot. Kill assist. Ready. Boleh buat. Aduh, aduh. Oh, lah Rafi. Kau punya, banyak aku. Aku sangkakan siapa tadi. This is the objective I want you to fit. Okay, dia orang tujuan eh. Ada orang tujuan lebih berapa. Hostile soldiers, soldiers, defend this objective. Jangan datang kat kita, aku rasa. Oh, sorry, laut, laut. We just lost objective Charlie. Tapi aku tiba-tiba. I want objective Alpha. Boleh? Kuat dia, kuat dia. Ah, dia dapat laut dia tu. Aku kena kabur dengan pokok. Siapa betul ni? Betul dia? Dia nak aku. Aku mati. Aku mati. Aku mati. Mana dia? Tu. Tu depan. Eh, tak boleh. Ah, baik, Fi. Aku ni dari debate tadi. Dah dua kali debate. Tiga kali debate. Boleh lah. Asalkan dapat kill assist pun jadilah. Kecoh ke apa? Okey lah tu. Bob, Bob tersenyap, Bob. Aku boleh.